so cikgu mulakan semula lah. Okey, so hari ni adalah hari Isnin. Okey, 28 hari bulan 9. So kelas kita hari ni adalah pukul 8 sampai pukul 10 pagi. Hari ni adalah kelas amali. Okey. So hari ni cikgu tak hadir, sebab cikgu ada masalah tangan tak boleh nak genggam. So belum pergi klinik lagi, tapi cikgu akan pergi klinik lepas ni lah, untuk dapatkan MC. Okey. So this yang untuk kelas amali ni kita akan bincang soalan-soalan yang berkaitan dengan topik yang kita belajar lah. Okey, so untuk pagi ni cikgu ada bagi soalan untuk hujung minggu yang awak buat. Ini soalan dia. So boleh nampak tak soalan ni? Boleh nampak tak? Jelas tak? Nampak. Boleh besarkan tak boleh. Masa pakai left hand untuk guna mouse. Okay. Okay, so based on the question given, write the Boolean expression, draw the logic circuit and the roughly applicable. So, cikgu bukan nak minta exactly answers lah, not exactly answers lah. Tapi cikgu akan bagi you all lah, saya akan tunjukkan you all the answers saja. Okay, so PSPM is around the corner. Suraya and Maya decided to study at Starbucks. Fizos and Roses are interested to join them. Suraya will go to the library if Fizos or Roses does not go but Maya goes. Okay, so the output, mula kita need to identify the output. Okay, so output dia apa? Output dia Suraya and Maya decided to study at Starbucks. Okay, Suraya will go to the library if Fizo and Rosa is also to join them. Suraya will go to the library if Fizos or Roses does not goes but Maya goes. Ini nak study kat library ke nak study kat Starbucks ni? Ni kata ada kesilapan kat soalan. Okay, tak apa. Cikgu ada jawapan dia. Kita tengok jawapan dia. Sekejap. Jawapan adakah itu sebenarnya kehendak soalan ataupun soalan kesilapan. Okay, these are the answers. Okay, so yang Starbucks tu salah lah. Sebenarnya dia goes to library. So output dia adalah Suraya goes to library. And then input dia adalah Fizo goes, Roses goes and Maya goes. Okay, so dia punya Boolean expression A equal to A naught plus B naught in bracket and then dot C. Okay, dot C. This is how the logic gates. Okay, sorry, logic circuits. Okay, and then these are the truth table. Okay, so you can check answer. Any argument boleh maklumkan kat situ. Any argument tak faham ke soalan ni boleh maklumkan kat sekarang. Okay, done? Question number 1. Saya nak tanya, kenapa A dan B tu kita tak pakai NOR? Oh, tak pakai no. Okay, so look okay, A dan B kenapa tak pakai no? Okay, Suraya and Maya decided to study at Starbucks. Fizos and Roses are interested to join them.
Suraya will goes to the library if Fizzle or Roses does not goes, but Maya goes. Okay. Okay, Fizzles and Roses are interested together. If Fizzles or Roses does not goes, but Maya goes. Okay. So kat sini, Fizzles goes, Roses goes. So dia kata does not goes. So kalau does not goes, maknanya Fizzle tak pergi, Roses pun tak pergi. Betul tak? Okay. Fizzle or Roses does not goes. Sebab dia kata, dia bukan kata dua-dua mesti tak pergi. Sebab dia kata dekat sini, bila kita enter, kita masuk sebagai dia mesti pergi. And then syarat dia is either Jesus tak pergi ataupun Roses tak pergi. Kalau you letak not ni dekat luar, maknanya dia orang akan seolah-olah dia masuk pergi dulu, and then dua-dua tu masuk guna or, kemudian kita not kan macam kurang sesuai lah dengan statement ni. So bila kita masukkan statement, kita pastikan nama dia dan dia kena pergi. Okay. And then bila kita nak invert, kita kena invert dulu sebab dia kata Fizzles tak pergi or Roses tak pergi. Sebab tu kita kena gunakan not dulu, bukan kita gunakan no. Boleh faham? Boleh, sir. Okay, now question 2. Okay, the administration staff is allowed to access on a building. Let's check with you. Okay, the administration staff is allowed an access to a building provided that he or she enters the correct pin with certain time range. However, he or she is also allowed to enter the building simply by using staff access card. Okay, so dia ada dua cara untuk enter the building. One way, enter the correct pin in a certain time range, and then the second type, just using his staff access card. Okay, so what is the output? Output will be enter the allowed to access ataupun enter the building. Okay, and then input A, enter correct pin. Okay, input B, within the time range. So A dengan B ni dia mesti N. Sebab you must enter the correct pin within the time range. So dia mesti N, dia tak boleh O. Okay, dia mesti N. Okay, after that, ataupun cara yang ketiga, staff access card. This one is either guna cara AB ataupun guna C. Okay, so the Boolean expression is X equal to A and B, and then plus C. And the logic circuit is ni, lukisan ni, nampak kat sini. And the output, the truth table, okay, this is the output for truth table 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, 1. Okay, so kalau dia ada correct pin, okay, enter correct pin. Kalau correct pin, okay, and then kalau dia ada within the time range, dalam time range yang betul, dalam time range yang betul, and then kalau dua-dua tu ada, ataupun dia ada dua-dua ni, so dia akan on. Okay, within the time ni dia akan on. Kalau dia ada salah satu, ataupun kalau ni ada 1, 0, tu tak boleh, tapi C ni boleh, so dia akan boleh buka pintu juga. Okay, ataupun kosong tak ada, B ada, tapi dua ni tak boleh, so tapi ada C, so dia akan on juga, dia boleh buka pintu. Kalau dia tak gunakan A, B, tapi dia gunakan cara C, dia boleh on pintu. So sini logik dia lah. Okay. Kalau dua-dua on, so pintu boleh buka. Dua-dua ada, pintu boleh buka. Kalau dua-dua kosong, tapi C kosong, pintu tak boleh buka. Dua-dua tak ada, tapi C ada, so pintu boleh buka.
Salah satu saja ada, C tak ada, pintu tak boleh buka. Boleh nampak boleh kaitkan tu table ni. And then A tak ada, B ada, tapi C ada, so boleh buka. A ada, B tak ada, C tak ada, so tak boleh buka. Boleh faham tak table ni? Guys, boleh follow tak? Boleh. Boleh, sir. Thank you for your response. Ramaikan, ada ramaikan. Ada 17. Alright. Ada 17 apa? 17 eh? You all nak 15 orang kan? Oh, cikgu ada 2 kat sini. Oh. Alright. Okay, next. Okay, number 3. In the Academy Fata Morgana competition, the last position in the rank will be eliminated weekly. However, if the judges use their immunity to save the student, there will be no elimination for the week. Ni macam cerita AF lah. Fata Morgana AF. Okay, so kalau siapa dapat tempat terakhir dalam ranking akan dikeluarkan setiap minggu. Okay, tetapi kalau judges juri menggunakan immunity untuk selamatkan student tu, so there will be no elimination. So create the expression, the logic circuit and so on. Okay, so look at the answer number 3. Okay, ini jawapan nombor 3 atas ni. So output X elimination. Okay, input A last position. Okay, B judges use immunity. Okay, so masuk judges use immunity. Okay, so kalau dia last position, dia akan eliminate. Dan judges, kalau dia last position dan judges tak gunakan immunity, dia akan eliminate. Tapi kalau dia last position, but the judges use immunity, so it will not be eliminated. Okay, so kita bila masuk, kita mesti gunakan masuk secara positif lah. Okay, last position dan judges use immunity. Okay, so kalau dia nak output dia keluar, okay, output keluar maknanya elimination, maknanya 1. Kalau 1 ni, maknanya either is last position and judges does not use its immunity. So kosong lah. Okay, kosong. Okay, and then result dia adalah 1. Okay, so kalau input dia last position dan tak guna immunity, maknanya kosong lah. So dia kena keluar. Okay, last position, okay, dan judges use immunity, dua-dua on, so dia tak keluar. Okay, dia tak keluar. Okay, last position, no, dia bukan last position, dan judges tak gunakan immunity, memang dia tak keluar lah sebab dia bukan ni kan. Last position and then judges use immunity. Sepatutnya ni tak berlaku lah. Last position tak payah gunakan immunity kan. Okay, last position judges use immunity, so memang dia tak keluar lah. So satu saja punca yang menyebabkan dia keluar apabila the last position and judges use immunity. Okay, judges use immunity. Okay, and then so dia akan keluar. Boleh faham tak? Boleh faham? Boleh, sir. Okay, so the logic circuit. Yeah. Kalau X tulis no elimination, so dia punya tu sama je ke? Sekali lagi, kalau output dia no elimination, saya dapat dia punya Boolean expression, last position dah ada immunity. Output dia buat not elimination. Ya. Okay, so kalau output dia output ataupun input
Okay, dia mesti secara positif lah. Kita kena buat dia secara positif lah. So kalau ada perkataan not tu sepatutnya kita masukkan dalam input lah. Kita jangan letak dalam output, kita masukkan dalam input. So kalau macam dekat sini, kita kena fokus kepada dia akan dikeluarkan lah. So dia akan dikeluarkan. Apa syarat dia? Syarat dia yang pertama, biar dia last position dan judges does not use immunity. Okay, so kalau dia does not use, bila ada perkataan not, maknanya mesti ada not kat sini lah. Dan bila kita masuk, kita tak boleh masuk input sebagai judges does not. Kita kena masuk judges use immunity. Sebab input mesti positif. Okay, input positif, and then kita letak satu invert supaya dia jadi not positif tadi. Okay, boleh faham tak ni? So kalau tadi macam awak Atira cakap tadi, sepatutnya output tu tak boleh ada not lah. Okay, sebab output tu adalah kita nak dalam statement pun kita nak elimination tu berlaku. Dia kata elimination happen kan. Okay, will be eliminated weekly. Maknanya elimination akan berlaku. So output kita ni, situasi ni kita nak output dia elimination berlaku. Okay, tapi kalau input tak kena, elimination tak akan berlaku lah. Okay. So jangan tulis not elimination, just tulis elimination saja. Sama ada dia berlaku atau tak berlaku, dia akan bergantung kepada input table kita ni. Okay, macam ni dia tak berlaku. Ini berlaku. Ini tak berlaku. Boleh faham tak, Atira? Faham? Betul ni? So kalau awak sekarang ni awak buat not elimination betul tak? Not elimination tu maknanya awak dah fokus secara negatif lah. Nanti awak nak fikir kat sini not elimination, maknanya kalau zero dia jadi not elimination, maknanya elimination berlaku. Faham tak? Faham. So result awak nanti akan terbalik, akan jadi 1101. Betul tak? Tak 0001. Oh, masih 001 lah. Cuma dekat sini kalau awak kata 0001, maknanya dekat sini output awak not elimination not happen lah. Betul? Tapi kalau 001, maknanya kalau kat sini on, maknanya elimination tak berlaku, betul tak? Kalau sini on, so awak kata elimination not happen, maknanya tak berlaku. Sedangkan elimination berlaku. Kan? Sebab dia last position dan judges tak gunakan immunity. So dia kena eliminate. Betul tak? Sepatutnya kalau buat not happen, patut result awak mesti 1101. Tapi jangan buat macam tu. Jangan buat macam tu. Kita ikut saja apa yang ada stated dalam question. Dalam question pun dia kata elimination happen. Dalam question ni kata eliminated weekly. Maknanya elimination tu berlaku. Okay, next. So ini dah check dah? Semua dah check dah? This one? Okay. So hopefully check lah. Okay, nanti kalau nak salinan ni cikgu boleh bagi dah. Okay, number 4. In order to lose weight effectively, experts always give the following tips. Do not, bila kata do not avoid breakfast ni, kita nak masuk macam mana? Dia kata do not avoid breakfast. So avoid breakfast. Walaupun avoid breakfast ni macam negatif kan, tapi sebenarnya dia telah dinegatifkan lagi sekali dengan do not. Okay, do not avoid breakfast. Okay, and then drink plenty of water and then live an active life. Okay, so kita tengok jawapan number 4. Okay, so number 4 kita kena masuk avoid breakfast. Walaupun sir, avoid breakfast tu macam negative statement. No, it's a positive statement. Sebab kita bukan tengok pada statement ni, kita tengok pada yang atas ni, situation ni. Situation dia kata do not, jumpa perkataan not kan.
Okay, so you assume bahawa not ni negatif, avoid breakfast ni positif. Okay. So dia kata kat sini A is avoid breakfast, B is drink plenty of water, C live active life. Okay, and then output dia adalah lose fat. Okay, so the Boolean expression, okay, this one kena ada not. Jadi kita kata do not avoid breakfast. So kita masuk input A dan kita notkan dia. Tiga-tiga ni mesti sama lah. Mesti buat sekali lah. And then drink plenty of water. Then live active life. So kita just can use one single N. Okay, guna satu single N saja. Sebab tiga syarat ni mesti dipatuhi tiga-tiganya. Okay, kemudian untuk dapatkan output X. Okay. And then untuk A ni kita kena notkan dia supaya dia dapat, dia akan jadi do not tadi lah. Okay. Ini dia punya lukisan diagram logic circuit, logic gates lah. Okay, and then this one is the output dalam truth table. Okay, so ada 3, so mesti ada 8 rows. Okay, so kita boleh check kalau nak kurus. Kalau nak kurus mana yang ni? Kalau nak kurus yang inilah. So yang pertama avoid fight, do not, jangan avoid fight. Yang kedua D, drink plenty of water. Yang ketiga C, live active life. So kalau tiga-tiga ni ada, okay, ini tak ada sebab kita do not tadi and then dia akan dapat result lose fat. Kalau tak cukup tiga-tiga ni, okay, result dia semua kosong. Boleh faham? Guys, boleh faham? Boleh. Okay. Yang lain ni tidur ke apa? Saya nak tanya. Boleh. Okay. Okay, Balkis nak tanya apa? Kalau kita tak buat tiga-tiga input tu masuk dekat dan yang last tu, boleh ke? Oh, maksudnya you nak guna 2N lah. Betul ke Balkis nak guna 2N? Guna 2N. Satu dekat AB, lepas tu Okey, jawapannya boleh, tak ada masalah. Boleh, tak ada masalah. Okey, itu jawapannya. Okey, cuma kalau diperhatikan seolah-olah macam dia tiga-tiga ni macam sama. Dia tak ada macam kurungan kan. So, yang terbaik buat satu gates sebab kita tahu satu gates tu boleh masuk 3 sekaligus. Okay, tapi kalau you tak nak buat macam tu, you nak buat 2 gates pun tak ada masalah. Betul juga, tak ada masalah. Okay, any other question? Okay, now we come for the last question. An electronic system will only operate if 3 switches ni kita dah bincang tapi bentuk dia lain sikit lah. Okay, R, S and T are correctly set and input signal X1 will occur if R and S are both in the on position or if R is in the off position and S and T are both in the on position. Okay, so dia ada 2 syarat kat sini. Kalau X sama dengan 1, X will on. Okay, apabila R dan S both in on position. So satu kaki R and S ni mesti on. Kaki yang kedua, R is in the off position and S and T are both in the on position. So kaki kedua R titik S titik T. Tapi R tu mesti ada invert lah sebab dia kata off position. Okay, so we look at the answers. Okay, so input dia R is equal to on. Semua input mesti masuk on lah. On. Okay, kalau input tu perlu off baru kita letak ni. Okay, so the first leg is S and T. Ini kaki yang pertama S and T. Kenapa dia kata tu kaki pertama? Tengok pada statement. Sebab dia kata S and T are both in on position. S and T. So ini kaki yang pertama lah. S and T. S and T is the first leg. Second leg is R in the off position or R and S in the on position. Statement yang tadi tu, cikgu ulang balik. So kaki yang kedua adalah R is in the off position and S and T are both in the on position. So kita tengok dekat sini, betul lah R dalam keadaan off sebab ada inverter. O, lepas tu ada O, lepas tu R and S both in the on position. So these are the correct Boolean expression.
And then from the Boolean expression, draw the logic circuit. So logic circuit dia sepatutnya dia sama size. Okay, so yang pertama, okay, kalau nak buat ni dulu RNS, kemudian dia nak selesaikan jumpa dengan R, so jumpa ni. Kemudian dia nak selesaikan jumpa S and T. So S and T jumpa dulu. Result dia akan jumpa dengan yang kaki dua tu, dengan dua-dua leg ni, dan akan hasilkan X. Okay, and then the truth table. Okay, these are the truth table. Okay, so result is 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Okay, so nak dapatkan 1 ni, inilah syarat dia. Okay. Okay, any other question guys? Any other question? No. Okay, so you nak ke salinan tu, jawapan tu? Ke tak perlu? Mahu. Nak? Okay, kalau nak nanti cikgu bagi dalam WhatsApp Okay, tengok ada chat ni. Boleh suara tak jelas sangat. Okay. Okay, cikgu pun record benda ni sebagai bukti cikgu buat kelas. Nanti kalau cikgu ni, nanti cikgu masukkan dalam YouTube lah macam biasa. Okay, so now let's go for the next topic. Okay, topik yang seterusnya adalah, itu kita dah belajar 2 topik. So hari ni kita belajar topik yang ketiga, which is the basic concept of network lah. Okay, basic concept of network. Okay, tunggu sekejap tengok loading. Okay. So hari ni tak boleh nak tulis sangat. Saya akan gunakan PowerPoint slide je lah. PowerPoint show slide je. Okay, so topic today, so we continue. This is still in topic 2.1, okay, which is this is a 2.1 part C. 2.1 part C. Okay, the subtitle is advantages and disadvantages of network. Okay, so number 1, describe the advantages and disadvantages of network. Okay, so you must identify, you must memorize what are the advantages and what are the disadvantages of network. So, advantages of network is going to facilitating communication, okay, meaning that network can give you facilities, okay, to communicate. Okay, you can see in the diagram here, okay, you can see the logos of the social media or the logos of the application that support communication between people in using network. Okay, so people communicate efficiently and easily via email, IM, chat rooms, and etc. For a clear example, like us, now we are communicating by using Google Meets. Okay, so it's facilitating communication. Okay, number 2, we can sharing hardware. Okay, let's say you can see in the diagram there is a printer there. So each computer on the network can have access to hardware on the network. Okay, so printer being connected to the network, computers also connected to the network. So the printer can be shared by these 4 computers. Okay, so number 2 is sharing hardware. Number 3 is sharing data and information. Okay, other than the hardware, we also
you also can share data and information by using the network. Any authorized computer user can access data and information stored on the computer network. Okay, see at the diagram there. Okay, the files there, there's a lock in the files there because not everybody can get the not everybody is authorized to get the data. Okay, certain people, okay, who is able to get the data. For an example, you can see during your lecture, I always giving you the link to access the YouTube videos, and number two, to access your notes. Okay, so the links, everybody that have the links is able to get the data. Okay, but if you search the video via YouTube, you cannot get the video. Okay, what you must have is the link, okay, to get the video. Okay, there's advantages sharing data information, and also we can share software. Okay, user connected to the network have access to software on the network. Okay, if the software being installed in a certain computer, okay, every computer in the network can also access the software. Okay, but mesti ada syarat lah. If only if the computer or server allowed. Kalau komputer yang ada software tu tak allow, tak boleh juga, kena di setting untuk allow lah, baru boleh share software. Okay, and then we can also transferring fund. Okay, money, transfer money is allow user to connected to network, transfer money from one bank to another bank via transmission media. Okay, remember what is transmission media? The medium we use. Okay, either using the physical, using cable, or using wireless. Okay. Okay, what are the disadvantages? Okay, these are the disadvantages. Virus can spread to another computers through a computer network. So the main problem is virus spreading. Okay, network. Okay, easily virus can spread, okay, to the other computer, especially when the computer does not protected by an antivirus or by a firewall. Okay, so virus from internet can easily affected the computer and all the computer inside the network. Okay, so see at the diagram. So virus is from the internet. Okay, usually we get it when we uploading or downloading a file. Okay, and upload and download the file, so we get it. And then it will virus can spread, can make himself to spread in the network. Okay, dia boleh buatkan diri dia untuk merebak dalam network lah. Dia boleh berkembang, boleh menyerang kat situ. Okay, next. Okay, look as the person, dia serabut kat situ banyak sangat kabel. So what's the meaning? Meaning that managing a large network is complicated because higher technical skills are needed. Okay, so banyak technical skills are needed sebab nak buat network ni. Okay, but nowadays ni dulu usually network ni kita buat secara banyak secara kabel kan. But nowadays, for your information, cikgu pun ada member daripada yang kerja dalam bidang ni. Dia kata nowadays actually it's not as difficult, okay, because of nowadays usually kita tak banyak gunakan kabel lagi. Usually we use the cloud storage. For example, okay, last time you want to save data, you want to get the database and so on, we need to install the data in a computer server. Kita simpan dalam server kita sendiri. Okay, but nowadays tak perlu sebab kita dah ada cloud storage. Cloud storage ni kita tak perlu ada physical connection, tak perlu ada wired from computer to server. You just use the wireless. Okay, dengan adanya wireless, so banyak masalah managing large network ni yang you tengok gambar ni boleh diselesaikan dengan wireless. Cuma wireless, you must very high skill lah because although it's wireless, okay, walaupun dia wireless tak nampak wire dia, you must know how to connect it. Connection mesti sama lah. Okay, kemudian purchasing the network cabling and servers can be expensive. Okay, if you want to create a network, so you need to buy the cable, you need to buy the server, you need to buy the communication devices such as macam kat college kita kena ada
wifi, kita kena ada access point, kita kena ada router, kita kena ada server, kita kena ada modem. So semua ni adalah melibatkan kewangan. So kalau nak buat network, at the first time is very expensive lah. Tapi dia berbaloi. Okay, next. If something goes wrong with the server, the whole network is unable to operate. Okay, this one is if we use the server lah. Kalau kita gunakan server lah. Tapi kalau ada juga connection yang tak perlu gunakan server kan. So kalau tak gunakan server, tak ada masalah yang tak berlaku. Okay, tapi kalau dalam satu network yang besar, usually kita ada server lah. Okay, contohnya macam kalau dekat KMM, kita ada server. Tapi server kita bukannya untuk control the internet and so on. Server kita lebih kepada untuk kita letakkan website, untuk kita control the virus yang masuk. Server kita lebih kepada tu lah. Dan untuk kita bagi IP address lah. Okay. Tapi berlaku juga kalau katalah server tu rosak, IP address tak boleh diberikan. So dia akan down juga lah. Dia akan down. Okay. And then there is a danger of hacking, particularly with wide area network. Okay. So ada kemungkinan komputer kita boleh dihack. Okay. Dan usually kalau hacking ni selalunya daripada network luar lah. Sebab tu dikatakan particularly with wide area network. Selalunya berlaku dalam wide area network. Wide area network ni contohnya internet lah. Okay, contohnya internet. Kita ada dua, kita ada local area network, LAN, dan kita ada wide area network which is WAN. Okay, kalau local area network tu contohnya network dekat dalam rumah, network dekat dalam office, itu local area network. Kalau wide area network, meaning that connection all of the local area networks via countries, okay, merentasi negara, ataupun dengan kata lain internet lah. Okay, setakat ni boleh follow tak? Boleh. Ke cikgu cakap laju sangat ke? Laju ke? Taklah. Okay je sir. Okay je. Nak tengok sikit. Apa yang ada ni? Tak tengok lagi. Tidur. Tak boleh. Okay. Hani ada Hani. Hani buka kamera sekejap. Hani buka kamera sekejap. Yes, sir. Okay. Oh lah kat tangga kesian. Okay. Joshua. Joshua buka kamera sekejap. Okay. Sampai baring. Okay. Tak apa. Nanti 9.30 cikgu let go lah. Dia nak pergi kelas lain kan. Jurina. Jurina on kamera sekejap. Okay. Lokman. The most popular student Lokman. Okay, dengan koncetnya. Dah mandi belum Lokman? Belum. Belum. Nanti 9.30 cikgu off. Okay, Mohan. Okay, Mohan tengah baring juga. Tu Jurina awak biar betul. Okay, Mohan. Okay, nampak dah Mohan. Haiman. Okay, Haiman. Boleh mandi ni. Danish. Danish smart. Okay, dan ni Izzati. Okay, Izzati pun belum mandi. Dah mandi dah, sir. Oh, dah mandi. Okay. Atira. Okay, nampak tangan. Okay, tak apa. Atira pun ada. Fatin Nadira. Okay, ada. Dah ready. Tapi belum mandi. Fatin. Betul kan Fatin? Gurau je. Okay, Siti Khadijah. Saya. Okay, Siti. Yasmin.
Okay, Yasmin semalam soalan tu kata nak buat dulu. Tak hantar pun. Yasmin? Tu saya buat nota se. Oh, buat nota sendiri. Habis tak hantar, tak tunjuk se. Kamu tak tahu je tahu ke tak tahu. Oh, lupa. Sorry sir. Okay. Okay, so kita continue. Thank you. You all still on track lah. Cikgu dah panggil semua kan? Correct tak? Semua dah panggil kan? Yes, sudah. Okay, so let's continue again. Nanti ingatkan cikgu kalau 9.30 nak gitu ya. Kita ajar. Okay, so hacking. Okay, so question 1. Okay, describe one advantages of network. There's not stated in the book. Kenapa cikgu bagi soalan ni? Okay, soalan ni adalah supaya you all tahu bahawa apa yang diberi dalam notes itu hanya apa yang kemungkinan-kemungkinan yang boleh berlaku. Okay? Tapi tak semestinya jawapan you all mesti 100% ikut dalam notes. Jawapan you all boleh apa yang ada di luar notes as long as especially for question macam ni lah. Question macam ni dia tanya tentang common sense. Okay? Apa yang you rasa lagi advantage of network? So, apa lagi advantage of network? Apa kelebihan network? So, dalam nota tu mungkin tak ada save time, ataupun save money ada, save time mungkin tak ada. Ataupun apa lagi, dia boleh merapatkan hubungan yang jauh, especially from daripada PKP, situasi masa PKP hari tu dia tak boleh keluar. So, you boleh gunakan itu sebagai alasan lah. Apa-apa saja alasan yang rasional lah. And then question 2 pula dia tentang disadvantages of network not stated in notes. Okay, so apa lagi disadvantages of network yang kita boleh fikir? So network ni dia lebih menggalakkan kepada penggunaan internet saja. Tapi network dan internet kita kena bezakan dia. Network tidak semestinya internet. Bila faham tak? Ada network tidak semestinya ada internet. Sebab internet tu adalah international network. Sedangkan network tu, contohnya kalau dalam rumah cikgu connect komputer A, komputer B dengan printer. Itu dah network. Tapi let's say dalam komputer A dan komputer B tak ada internet. Faham? Faham tak? So network ada, tapi internet tak ada. Ataupun contohnya macam ni. You ada CAMM Wi-Fi untuk student. You can connect the Wi-Fi. And bila you boleh connect Wi-Fi, actually you can connect your computers, semua komputer yang ada dalam Wi-Fi tu lah. Cuma kita kena ada dia punya application lah untuk connect. Okay, tapi kita dah connect dalam Wi-Fi. Tapi bila kita nak keluar ke internet, tak boleh pula. Itu maknanya apa? There is a network dalam, tapi internet tak ada. Network keluar tak ada. So what are the disadvantages of network yang tak ada stated dalam notes? Mungkin dia boleh kata kita mungkin difficulty to connect to others device ataupun to others computer without a proper knowledge. Kalau kita ada proper knowledge, kita pun tak tahu macam mana nak connect daripada komputer A kepada komputer B untuk hantar data. Sebab usually kita use internet. Tapi soalan ni dia tentang network kan. So network tidak semestinya ada internet. Tapi internet wajib ada network. Okay, do you clear that? Clear tak guys? Clear tak network dengan internet? Yeah. Okay, clear Sebab nanti topik ni kita akan tengok internet pula lepas ni. Lepas ni kita akan tengok internet pula. Apakah kelebihan internet, apakah kelemahan internet. Sekarang ni, apakah kelemahan dan kelebihan network dulu. Okay, so kita dah selesai topik 2.1c. And then we can continue with 2.2 pula. Okay, any question? Any other question for 2.1? For 2.1 ada soalan tak? Cikgu, Ya, Joshua. kalau yang advantages bah for network kan, dia exam saya tulis macam sharing hardware, sharing software. Boleh susah tak? Tak boleh. Sharing hardware, you kena bagilah example sikit. Tips untuk jawab dalam exam, you kena details. Details. Bila you bagi point, you kena details. Makasih cikgu. Sebab usually kalau dia tanya explain tu, markah dia 2.
So, kalau 2 markah tu kena details. Nak jawab soalan nak jawab soalan computer science actually is very easy. Tapi yang susahnya nak dapat full marks. So tips yang cikgu boleh bagi kalau nak dapat full marks, jawab dengan ikhlas dan sedetail yang boleh. Okay Joshua? Boleh. Terima kasih cikgu. Sama. Okay, now let's just continue with next question. Next topic. Okay, topik 2.2. Exam masuk sampai 2.3 guys. Exam masuk sampai 2.3. So 2.2. Okay, 2.2 ada dua saja, iaitu client server dan peer to peer. So we go for the client server dulu. So this one. Client server. Okay, kita pergi peer to peer dulu. Kat sini part 1 is peer to peer. Okay, kita tengok peer to peer dulu. Okay, so this is your slide. Okay, this is our topic in 2.0, internet technology. Now we going for internet. Okay, kita akan, sebenarnya memang topik 2.0 ni internet. Tapi mula-mula sebelum masuk internet, kita belajar network dulu, 2.1. Okay, network is part of internet. Internet stands for international network. International network technology. Okay, so 2.1 settled. 2.2 network architecture. Okay, so what is network architecture? Okay, at the end of the topic, this is your learning outcomes. Okay, you should be able to explain type of network architecture. Okay, remember there are only two type of network architecture, which is peer-to-peer. Yang kedua, client server. Okay, how to write peer-to-peer? Cara nak tulis pun penting. Okay, peer-to-peer mesti ada dash. Peer dash to dash peer. Cara nak tulis client server pun penting. Client slash server. Sebab cikgu dapati benda ni sometimes bila you jawab, you tak follow. You main letak saja. So pertama sekali kena tahu cara nak tulis lah. Okay, what is network architecture? So network architecture is the design of computers, devices and media on a network. Ia adalah design lah. Design computers, devices and media on network. Okay, what's the meaning by design? Design is configuration, arrangement and pattern. Design, cara kita melakar. Sebab kita bila nak buat network ni, kita kena buat lakaran dulu. You tak boleh simply datang bawa komputer terus kita nak pasang, tak boleh. You kena tengok dulu kedudukan bangunan tu, and then you kena buat lakaran. Lakaran ni adalah lakaran berbentuk teknikal. Okay, which is nak pilih guna peer-to-peer atau nak pilih guna client server. So kita nak pilih tu kita kena tanya kita punya pelanggan lah, customer lah. Okay, what type you want? You want to use a client server or peer-to-peer? So kita bagi dia justifikasi. Kalau macam kita kena, kalau you banyak komputer, banyak staff dalam ni, better you gunakan client server because it's more easier to arrange. Okay, instead of using peer-to-peer, dia akan lebih macam crowded lah. Especially kalau kita gunakan kabel, nak guna peer-to-peer, dia crowded lah. Sebab peer-to-peer ni, semua komputer akan connect with each other directly. Okay, so the design describes how a computer network is configured and what strategies are used. So kita nak buat strategi apa? Nak guna strategi peer-to-peer atau client server? Okay, that is network architecture. Next, there are two types of network architecture. Peer-to-peer. Cara nak tulis peer ada dash, ni kita tinggal. Peer-to-peer, and client server kita tak pakai dash, kita pakai slash. Okay, in peer-to-peer, all the computers and devices are referred to as a peer and they are shared and exchange workloads. Each peer
in a peer-to-peer network is equal to each other. Equal tu maksudnya peer lah. There are no privileged peers and there are no primary administrator device in the center of the network. Okay, so look at the diagram here. Okay, that is the meaning by peer. The yellow one is imagine you lah. Diri anda. Yang lain-lain tu kawan anda. So kalau dekat CamM, kalau you nak connect with your friend, you can connect it directly and everybody in CamM is same. Semua orang sama. Kalau you nak cakap dengan dia, you kena directly go to him. Kalau you nak cakap dengan you, dia pun boleh connect directly to you. Okay? That's what we call it peer. So there are tak ada seorang yang control. Dalam cerita ni boleh kita kata there are no Mr. Mohsin here. Mr. Mohsin tak ada. Can't control anyone because you control yourself. And you can be, ini concept. This is concept. Listen carefully. You can be either the client or you can be either the server. Jangan kata, cikgu apa dalam peer-to-peer ada client server pula? No, ini konsep. Apa maksud cikgu? Bila you jadi client, maknanya you minta something daripada seseorang. So you pergi jumpa kawan you, boleh tolong saya tak? Lepas tu saya nak tolong, saya nak angkat barang ni berat, boleh tolong saya tak? You jumpa kawan you. And then kawan you kata boleh, saya tolong awak, saya angkatkan barang. So kawan you sebagai server, dia you dah minta tolong, dia tolong you dan dia serve you. So in client server, there is a client, there is a server. And then kawan lain pula datang jumpa you. You dah siap tak kerja computer science? Boleh tak saya pinjam? Then you jawab, boleh. Ni lah saya dah siap dah, you tengok. So kawan you as a client, you pula sebagai server. So in peer-to-peer, it can be you as a server at certain time and another certain time you can be as a client. Conceptually, secara konseptly. Sebab konsep client and server itulah konsep dia. Server akan memberikan perkhidmatan kepada klien. Klien meminta perkhidmatan kepada server. Okay, so in peer-to-peer all are equal, which is we can switch to become a server and also we can switch to become a client. Okay, tapi physically server, there are no physically server in peer-to-peer. Dalam peer-to-peer tak ada physical server lah. Okay, because everyone is equal to each other. That's the meaning of peer. Okay. Itulah maksud peer. Peer ni maksud dia equal lah, dia sama. Okay, next. All of the computers on the network are equal or peers. Users share the resources equally. Okay, so maknanya sumber yang ada akan di-share secara sama rata. User also may choose to share entire directory disk and even peripherals, example printer and scanner. Okay, so kalau ada printer, semua orang ataupun semua komputer boleh gunakan printer tu secara equally. Kalau ada scanner pun secara equally. But what happen? Tiba-tiba pada masa yang sama, dua orang nak guna printer. So apa berlaku? So yang akan buat decision tu adalah printer lah. Sebab printer tu dia akan susun. Siapa yang datang dulu? Siapa datang dulu dia akan layan dulu. Okay, yang datang kemudian dia akan layan kemudian lah. Sama juga untuk scanner. And the peer-to-peer, there are no server required. Okay, tak ada server yang terlibat dalam peer-to-peer. Okay, so these are the type of diagram. Kalau kita nak lukis diagram untuk peer-to-peer, okay, so kita lukis macam ni. Dalam exam, you need to draw diagram of peer-to-peer and diagram of client server. Okay, dalam exam you kena buat ni, peer-to-peer dan client server diagram. Okay, you can just draw the diagram box macam ni, kotak saja sebab dia cuma architecture diagram. Ataupun you boleh lukis satu laptop lah. Ala-ala lukisan macam laptop, tunjukkan laptop, lukisan macam scanner, tunjukkan scanner, lukisan macam PC, tunjukkan PC. Cikgu nak tunjuk lukisan tu tak boleh. Tangan cikgu dah sakit ni, tunggu tak cikgu pulih, cikgu tunjukkan lukisan tu macam mana. Tapi kalau tak boleh, you buat macam ni pun acceptable lah. Yang penting is labeling. Labeling what is the top, where is the scanner, where is the PC, okay, and so on. And I give you an example of question. Okay, let's say the question, there are 3 computers, 2 laptops, 1 printer. Draw the network architecture
using peer-to-peer. Faham tak? Dia kata dia ada 3 laptop, dia ada 2 PC dan dia ada 1 printer. So dia minta you lukis. So bila you nak lukis, you can add one switch lah dekat tengah-tengah sebab semua tu akan di-link dengan switch. Okay. Ataupun ni version 1 ataupun version 2. Cikgu sebenarnya lagi prefer version 2. Version 2 dia. Version 2 tak perlu letak switch. Sebab dalam statement tu ada tak dinyatakan ada switch? Tak ada kan? So tak perlu letak switch. You just buat macam ni saja. Sebab inilah baru konsep. Kalau ada switch ni, seolah-olah macam dah technical sikit. Ada guna communication device pula kan. Ada switch kan. Dah macam technical, sebenarnya architecture is a concept. Okay, so I prefer you to draw version 2. Ataupun version 3 pun boleh. I prefer you to draw version 2 and version 3. Because printer tu dia mesti connect to at least one PC lah. Printer mesti connect at least to one PC. Okay, sebab apa? Sebab macam mana satu printer nak connect to banyak-banyak PC kalau dia bukan wireless. Tapi kalau dia wireless boleh lah. Kalau bukan wireless, kabel dia memang ada satu saja. So kena buat untuk dia link to one PC. Okay, tak apa. Untuk drawing ni nanti cikgu akan kita akan buat dalam tutorial dalam kelas lah. Okay, tapi untuk you all kena juga tahulah macam mana untuk draw ni sebab takut keluar dalam exam. Takut keluar dalam. Okay, next. So there are version 1, version 2, version 3. Okay, choose any version. Okay, version 1 kalau ada switch, atau switch choose version 2, tapi version 2 ni tak tunjukkan printer. Tapi kalau nak letak satu printer, you can attach the printer to at least one computer lah. Attach to at least one computer. Okay, so peer-to-peer network is applicable if there are 10 or less users. So kalau tak ramai, tak banyak komputer, applicable lah. Applicable sebab kalau you bayangkan kalau you seorang, tiba-tiba 10 orang tanya you. Boleh tolong saya tak? Boleh tolong saya tak? Boleh tolong saya tak? 10 orang nak minta tolong you. So macam ni nak tolong satu-satu, lambat. Boleh tolong tapi one by one lah. Slowly lah kan. That is peer-to-peer. Okay. And then no specialized services required. So tak perlu ada special services. Kita tak utamakan dia. Kita tak utamakan something. Kita utamakan macam first come first serve. Contohlah. Okay. And then security is not an issue. Okay. Security is not an issue, meaning that you protect yourself. Komputer tu mesti protect diri dia. Dia tak perlu nak protect banyak komputer. Kalau client server, tanggungjawab server tu dia kena protect semua komputer. Kalau macam ni, security tu just between you, jaga diri you sajalah. Jaga diri you saja. And then only limited growth in the future. So dia punya growth dia in future is limited. Boleh lah. Tapi cikgu galakkan jangan pakai point limited growth lah, tak lah. Sebab now banyak juga dah gunakan peer-to-peer. Even in the internet pun banyak peer-to-peer. Kat mana contoh peer-to-peer? Contoh peer-to-peer apabila you download movie. You download movie yang secara haram ni lah. Kalau download movie secara haram, maknanya komputer tu dia supply. So ataupun guna Telegram. You download guna Telegram. So the data is in the Telegram. Telegram tu ada dalam satu komputer server, satu komputer lah. Tapi Telegram tu mungkin pakai client server lah sebab Telegram tu dalam server lah. Telegram tak boleh. So cikgu galakkan jangan pakai point nombor yang last ni lah. Unlimited growth in the future. Okay, so to be continued. So dah selesai peer-to-peer. Now we go for client server. Mana tahu nak pakai tu kan. Tambah sikit sebab pakai kanan kiri tambah progresi. Masa lagi. Okay, sikit masa lagi. Walaupun tak mandi lagi kan. Kena mandi dulu lah. Lecture 1 part 2 ada lagi. Dan cikgu buka lecture 1 part 1. Okay, ada lagi ada lagi. Okay, so this one F5. Okay, peer-to-peer is file sharing. File sharing is
is the act of sharing digital media such as music, movies, software, ebook, etc. via direct connection between two peer-to-peer using the same P2P network. Okay, ini yang kata file sharing ni. You share movie, share software, ebook and etc. Okay, tapi dia gunakan application lah. Dia mesti ada application P2P. Okay. This is accomplished by using a P2P software. Artisan kata dia kena ada software application which allows an individual computer to connect to the P2P network. Once connected, users are free to download file from each other around the world. Inilah dunia yang digunakan untuk download movie dulu. Sekarang kita dah ada Telegram kan. Dulu everybody can share. Tapi benda ni illegal. Illegal. I repeat, this is illegal. Kita tak boleh simply untuk upload and download movie, okay, without ignoring the copyright. Movie semua, music semua tu ada copyright dia. Okay, so tapi kalau benda lain macam data dan sebagainya, kita boleh share by using a software. Okay, nanti tu pun dah lupa nama software tu, dulu quite popular lah kalau nak download movie, gunakan software tu dan sebagainya. BitTorrent, satu contoh kita ingat sekarang BitTorrent lah. BitTorrent tu adalah satu contoh software P2P. Okay, so bila you masuk saja, you install saja BitTorrent tu, you dah masuk dalam network yang siapa-siapa yang ada share movie dalam tu, so you boleh download. Okay, but the connection is P2P. Okay, but the P2P is via internet. P2P yang ini berdasarkan internet. P2P kalau let's say you ada dua komputer, you nak connect each other by using a cable. Ada dua komputer, nak guna satu kabel, nak transfer data antara dua komputer, itu P2P network biasa. Okay, P2P software yang ni adalah P2P using a network. Okay, next. Peer-to-peer software allows peer in individual computer system to connect to each other over the internet to share files. Example, ada pun kat sini contoh, BitTorrent, LimeWire, Morpheus, Kazaa. Okay, these are example of P2P software untuk share data and files. Okay, next. Advantages, easy to set up and configure. Easy kan? Senang kan? Just install, guna. Kalau antara dua komputer, you just cocok kabel tu daripada A, komputer A punya network card, and then cocok another kabel tu komputer B. Ataupun you just simply connect by using Bluetooth. Okay, itu juga P2P. You komputer A, komputer B connect guna Bluetooth and then transfer file. Ataupun smartphone, okay, smartphone A, smartphone B connect using Bluetooth then transfer file. That is P2P lah, peer-to-peer. Okay. So easy to set up. And then does not require network operating. So tak perlu ada network operating ni, maksudnya OS lah. Kita ada Microsoft Network kan 2000, tu tak perlu ada operating system yang khas untuk network. Kalau you nak client server tu mesti ada operating system for network, network operating system. Okay, NOS to this dedicated network administrator. Okay, and then cost setup is cheaper as no expensive hardware or label is required. Tapi apa kelemahan dia? Kelemahan dia very slow. Slow. Especially kalau lebih banyak komputer. More than 10 computer connected at the time is very slow. Macam cakap tadi lah, you dengan kawan you is a peer-to-peer. So kawan you minta tolong you minta tolong kawan lain minta tolong you, so it's very slow. Kalau banyak aktiviti is very slow. Okay, kalau satu aktiviti pada satu masa tak ada masalah. Okay. Then difficult to administer. So susah nak kawal lah. Kalau macam tu susah nak kawal. Contohnya kalau ada Encik Mohsin, macam mana nak kawal apa yang you buat antara you dengan kawan you. Susah kan? Sama lah ni P2P ni. Decentralized, no central repository for files and application. That's why tak boleh nak kekang data rompak. Sebab benda ni ada ujung. So siapa nak kawal? Tak boleh nak kawal. You are keep on transferring your MP3s, your MP4 files, video files. So tak boleh nak kawal. So material shared cannot be filtered or monitored by network administrator. So tak boleh nak dikontrol apa yang you transfer between you dengan kawan you. Because it's a connection or communication between two computers directly. So nobody can knows what are you transferring from
you each other. Okay, and nobody can monitor. Ada yang boleh monitor. Okay, and then not very secure and hard to perform backup. So tak selamat juga. Kenapa? Kalau you transfer, you download sekali, you download virus sekali. Habis komputer you kena. Okay, komputer lain tak kena sebab it's between you and the other computer saja. Okay, so there are no server overall backup cannot be performed as all the data is spread across different machines. So tak boleh nak buat backup juga lah. Kecuali kalau kita nak backup ke komputer kita saja. Komputer lain tak boleh backup. By using client server, server we control, server can backup data. Tapi server bukan backup semua data lah, data-data penting lah. Kalau semua data nak backup banyak pula dia punya storage kan. And then transferring sensitive data through P2P is not recommended. So jangan transfer sensitive data lah. Private data, crucial data, jangan transfer. Sebab easily can be misused lah. Sebab nobody controls. Okay, so easily can be misused. Okay, this is from the internet. Carrier, advanced carrier development, what is peer-to-peer network. Okay, aku boleh baca lah. Okay, what is peer-to-peer? This is YouTube video. So boleh ni. Define network architecture. Network architecture is a design lah. Satu design, satu konsep. Okay, design before ataupun satu strategis yang kita buat sebelum kita create the network lah. It's a design lah. And then what type of network architecture shown in the figure above. Ni apa guys? What's the type? Tengoklah panah ada kiri kanan. What's that? Respond guys. Guys, I'm talking to myself or all? Guys, can hear you? Are you there? Cik ni cakap seorang kan? Ada. Ada. Apa jawapan tu? Apa jawapannya? Jaksa. Takkan tak tahu. Kita dah bincang daripada awal. Ni lah dia kita bincang. Dia ada dua je. Peer-to-peer lah. So this one is peer-to-peer. Kita belum bincang di client server. So apa yang macam ni nak beza peer-to-peer client server? Senang saja. Kalau tak ada label sebagai server, so dia adalah peer-to-peer. Okay. Once dia ada label satu komputer sebagai server, so dia adalah client server. Okay. Senang saja nak beza dia. Client server dia mesti ada server, mesti ada client. Peer-to-peer semuanya komputer saja, laptop saja, PC saja ataupun printer. Okay. Dia tak ada pun satu komputer yang dinamakan sebagai server. That is peer-to-peer. Okay, so last but not least, kalau cikgu boleh cover ni dapatlah sampai 2.2 kan. Okay, last is this one. Client server kan. So cikgu nak discuss the client server. Tak banyak slide, 19 slide saja. Okay, cikgu akan buat dengan pantas. Sebab cikgu dah kata beza dia senang saja. Client server ada server. Peer-to-peer tak ada server. Alright. Okay, so still in network architecture. Okay, explain sama. Okay, what is network architecture? Okay, now we go for the client server. Ini peer-to-peer kita dah bincang. Now client server. Okay, client server bukan pakai dash kena pakai slash Client server kena tulis pakai slash. Silap sikit Okay, client server, one computer act as a server and the other computer network as a client because service from server. Okay, apa yang penting? Penting nak lukis. Lukis tu penting. Tengok kat sini cara lukisan. Ni cara nak lukis client server. So, you tengok lukisan dia hampir sama. Dia ada pakai hub dengan switch juga tadi. Tapi dia ada server. Okay. Dia ada server kat tepi. Yang tadi tu ada hub switch kat tengah tapi tak ada server. Tapi yang ni ada server. Ini lukisan yang pertama. Okay, lukisan yang kedua tak ada. Okay, lukisan yang kedua nanti cikgu tunjuk dalam kelas lah. Okay. So ni lukisan yang pertama. Lukisan macam tadi sama, kita labelkan. Tapi kita labelkan sebagai client laptop, client printer, client PC. Yang tadi peer laptop, peer printer, peer PC. Okay, tengah-tengah ada hub switch. Okay, yang ini tengah-tengah hub switch tapi ada satu hub switch ni akan connect to another computer ataupun another box, kita panggil sebagai server.
Okay, yang ini gunakan bus punya topologi. Tapi jangan lukis yang ni lah, lukis yang ni. Okay, so server control access to hardware, software and other resources on network and provide centralized storage area for program, data and information. So contoh-contoh server kita ada mail server ni untuk email, kita ada file server untuk simpan file, kita ada database server untuk simpan database, kita ada web server untuk simpan website. So setiap server ada fungsinya tersendiri. Web server fungsi dia simpan website, database simpan database, file server simpan file, mail server simpan email. So apa tugas dia? Tugas dia untuk control access to the hardware. Dia nak masuk web server, dia control nama web. Dia nak masuk database, dia control database. Dia nak masuk file server, control file. Dia nak masuk email, dia control email. Okay. And then other computer and mobile device and network that rely on the server for its resource. So klien ni bergantung pada server untuk dapatkan maklumat lah. For example, a server might store a database for customer. Clients of the network company access the customer database on server. So dalam server tu ada database customer. Client ni kalau dia nak data tu, so dia kena dia rely on the server. Dia bergantung dengan server. Dia kena access the server lah. Kita dapatkan data. Okay, so peer-to-peer, ideal for small business and home user. Client server for large business and organization. Example, to share printer and file. Example, to share database, to communicate using email and many more. Okay, there is a centralized control. Server help administering the whole set network access, right, resource and location is done by server. All the files are stored at the same place. In this way, management of files become easy. Also, it becomes easier to find files. Okay, so semua file ada dalam satu tempat saja. Sebab tu dia kata kalau guna client server, kita boleh backup. Kenapa boleh backup? Sebab semua ni dalam satu tempat je, dalam server. Kalau peer-to-peer macam mana nak backup? Dia ada peer-to-peer, setiap komputer ada, komputer A ada movie A, komputer B ada movie B, komputer C ada movie C. So macam mana nak backup? Takkan nak backup setiap komputer. Tapi kalau guna client server, dalam server A tu ada movie A, movie B, movie C. So just backup satu komputer saja. Itu kata easily to backup when using client server. And then too many requests from the client may lead to congestion. Sama jugalah kalau terlalu banyak request pada klien. Contohnya server tu boleh support 2,000 klien. Tiba-tiba yang request sampai setiap 2,000 klien tu request 2 kali. Dah jadi 4,000 request. So dia akan overload. Dia akan lambat. Taklah congestion. If server fail, the whole network goes down. Kalau server rosak, internet network tak ada. Sebab semuanya bergantung dengan server. Server rosak je, tak adalah network. Expensive to install and manage this type of computing. Kenapa expensive? Sebab server sangat mahal. Dan professional IT people are needed to maintain servers and other technical details. So nak kena ada orang yang pakar untuk uruskan server tu. Okay, so these are the difference. So peer-to-peer easy to set up. Client server hard to set up or complex. Peer-to-peer tend to slow down number sampai lebih 10 orang je slow down. Tapi yang ini dia tak slow down. Dia akan slow down tapi terlalu banyak lah. Tak adalah 10 dah slow down. So you can work any size of network. Bukan any size, dia ada size juga lah. Tapi comparing to peer-to-peer, dia lebih laju lah. If one computer fail, does not affect and functioning another computer. So kalau satu komputer fail, yang lain tak terlibat lah sebab dia tak connect to a server. Tapi kalau yang ini, kalau komputer fail, semua network fail. Kalau satu komputer fail, tak ada masalah. Tapi kalau server fail, habis semua network fail. Ingat kalau satu komputer dalam network, komputer tu bukan server. Kalau dia fail, tak ada masalah. Tapi kalau server fail, dia akan problem. Yang ini kalau komputer tu fail, dia tak ada masalah. Okay, so summary, network architecture, the design of computers, devices and media on the network. This is the definition of network architecture. And then peer-to-peer is simple, inexpensive network that typically connect fewer than 10 computers, where each computer peer has equal sharing of hardware such as printer, data, information with other computers on network. Client server, one or more computer act as a server and the other computer of the network as a client, which is request services from the server. Okay, question, describe type of architecture. Jawapan?
Jawapan? Server. Server. Tapi soalan ni salah. Sebab apa? Sebab dia tak label. Sepatutnya dia label yang ni boleh nampak mouse saya ke tak? Dia bawa mouse kat sini. Dia kena label yang ini sebagai satu server. Dan server tak semestinya dia ada box saja. Dia boleh ada monitor sekali. Kalau tidak macam mana nak tengok apa yang ada dalam ni. Dia boleh ada monitor sekali. Okay. And then is connect with the hub. Dia ada satu hub ataupun switch kat tengah ni. Okay. And then question 2, what is the definition of client? Client where the computer connect in the server that is a request something from the server, or which is depends or rely on the server. What is the definition of server? The server is a computer that give the server ataupun computer that holds data or information or the computer that controls every client in the network. Okay, what is the main function of server? The main function of server is to control, is to manage the network. Control and manage the network. Okay, so for your further reference, you can look in the internet here. And then discovering computers. Ini buku ni ada dalam Telegram tapi bukan 2018 lah, 2000 something 17 kot. 2012 sorry, 2012. So you tengok dalam group Telegram, download buku ni, baca untuk lebih faham. Discovering Computer ni macam kita punya buku teks tau. Macam buku teks kita. Okay, so the end. Any question before I end dalam pukul 9.30? Any question guys? Guys, any question? No. Setakat ni setakat ni apa yang you kena ingat pasal client server ni? Dia punya ni lah, dia punya definition, okay, and then dia punya drawing, lukisan untuk architecture, okay, apa fungsi-fungsi client, apa fungsi-fungsi server, server, and then apa perbezaan antara peer-to-peer dengan client server, okay, itulah untuk topik ni dia kena ingat tu lah. Topik ni tak susah, topik ni senang, dia ada 2 topik saja, iaitu peer-to-peer, topik yang kedua client server. 2 topik saja. Tapi dia punya details tu yang you kena ingat lah. Okay. And for your information, untuk kuliah nanti cikgu akan buat satu pertandingan infografik animated infografik. So kumpulan you all akan dibagikan kepada 6. Kelas you all akan dibagikan kepada 6 kumpulan, iaitu untuk topik 2.1, 2.2, 2.3, 2.4, 2.5. Dan you all akan bertanding dengan kumpulan kuliah cikgu yang lain dan kumpulan kuliah cikgu Kumaran dan kumpulan kuliah cikgu Iliani. Ada 3 kumpulan kuliah, you all akan bertanding. So kalau nanti sekarang ni cikgu nak you all divide in groups. So maybe you akan ada 2 atau 3 orang satu kumpulan. Okay, tugas you kena buat animated infografik untuk topik. Kalau you kena 2.1, kena buat untuk 2.1. Kalau kena 2.2, 2.2 sampai 2.6. Okay, faham tak? Faham tak guys? Guys, faham? Faham. Okay, soalan apa tadi? Maksudnya kena buat apa? Okay, kena buat animation pasal apa sih? Kalau you kena 2.1, kena buat topik 2.1 lah. Animation infographic. Sebab kita nak belajar topik 2 ni dia besar. So kita kena guna teknik macam ni lah. Sebenarnya jangan anggap dia pertandingan lah. Anggap dia kita proses learning untuk belajar. Okay. And then kena hantar bila? Kena hantar sebelum cuti. Cuti minggu depan. Kena hantar sebelum cuti. So sekarang form group dulu. Nanti bila dah form group, cikgu nak 6 kumpulan dalam kelas you all. Bila dah form group nanti, cikgu bagi topik. Cabut lah. Nasib lah. You kena 2.1 ke, 2.2 ke, 2.3 ke, 2.4 ke, 2.5, 2.6. Nasib lah kena dapat yang mana. Okay, so for now it's very clear. Is it clear for you? Yes, sir. Yes. Okay, so sekarang pun dah Clear. 11.30. Ada yang ramai yang belum mandi. Cikgu dah mandi Lagi cikgu dah mandi. Cikgu pergi hantar. Saya nak tanya Khatijah. yang
apa tu animation tu, is it a form of presentation or video? Video presentation. Oh, okay. Okay. Ada lain nak tanya? Okay, kalau tak ada apa nak tanya, so cikgu pun nak pergi klinik ni, nak dapatkan MC. So all the best to you. InsyaAllah kita jumpa lagi pada kelas akan datang. So yang you bolehlah bersiap-siap untuk yang belum sarapan tu pergi sarapan, yang belum siap tu pergi siap untuk kelas seterusnya. Okay guys, thank you very much. Nanti cikgu upload perbincangan kita. Ya Joshua, nak tanya apa? UPS tu bila? Lupa sih. Okay, you punya UPS kelas kedua kita hari Rabu kan? Guys. Right not? Ya. Ya, so hari Rabu. Hari Rabu So topik yang masuk until 2.3 So kena belajar juga 2.3 walaupun cikgu tak sempat masuk dalam tutorial, kena belajar juga 2.3. Jangan risau, soalan dia is soalan dia senang, jawapan dia susah sikit lah. Okay? Terima kasih cikgu. Okay, sama Joshua. Sir. Ya, Khatijah. Yang 2.3 punya notes tu saya tak upload lagi. Apa nak tak upload? Tak. Sekejap, saya tengok. Ada kan? 2.3 this one. 2.5, 2.4. Ni ada ni. Betul ke tak upload? Keti. Semalam saya cek tak ada. Okay, nantilah saya cek lagi. Sekejap, saya tengok dalam kelas Dia kuliah berapa? Sekejap, kuliah. Mana kita punya kuliah ni? Kuliah yang sebelum ni. Yang sebelum ni 2.4. Sebelum 2.4? 2.2. Serius ah? Kuliah tu Ada lah, sir. Ada je nota tu. ada ke tak ada? Ada. Ada. Lecture 11. Lecture 11 Okay, ni je tak jumpa. Okay, tak apa. 13? Banyaknya. 13? Okay, ke? sorry. Okay, tak apa. Yang penting ada. Okay, so tak apalah kalau ada, tak ada masalah. Dah 9.34, you all dah siap-siap semua. Okay, kalau ada masalah, just PM sir lah. Okay guys, thank you for your attendance. Walaupun cikgu tak ada, you all masih masuk dalam ni. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you, teacher. Get well soon, sir. Thank you. Okay, thanks. Sir. Ya. Attendance macam mana? Attendance nantilah, saya lupa nak bagi. Nanti saya bagi Okay. Okay.